今天3月25号，那大马警队迎来第211届全国警察日。那在活动庆典上呢，受邀出席的首相纳吉当场就为警队捎来了三大好消息，当中就包括了中央政府将会拨款1500万令吉翻新吉隆坡警察训练中心，然后也推荐了特别拨款15亿令吉的警队土著信托基金，以及提供警队10000个一马公务员防务计划单位。那感谢警员保家卫国的贡献。首相纳吉在第211届全国警察日致辞的时候，除了宣布为警队送上3项大礼之外，他也针对有心人士指控大马警队是政府应声虫和白拿薪水不做事的说法，大表不认同，并斥责有关指控是毫无根据的。Ada juga yang cuba melahirkan persepsi serong, melabelkan PDRM kononnya Pak Turut Kerajaan.Makan gaji buta dan kadar jenayah makin meningkat. Ini semua adalah tuduhan-tuduhan yang tidak berasas sekali.纳吉在捍卫警方不是政府应声虫的同时，也以不点名的方式抨击前首相马哈迪将革除时任副首相安华的举动，全部怪罪于警方身上。Terbaru pula ada bekas pemimpin.Yang sudah berumur 93 tahun telah mendakwa kononnya polislah yang bertanggungjawab dan bersalah kerana mendorong beliau memecat timbalan Perdana Menteri pada tahun 1998.另外，全国总警长福兹在活动上也大晒成绩单，指大马警方在过去5年内一共逮捕了389名涉嫌参与恐怖组织的人士。去年2017年的罪案指数更比2016年减少了11%。PDRM telah berjaya mengekalkan kecemerlangan pasukan melalui penurunan jenayah indeks sebanyak 13,186 kes atau 11.7% pada tahun 2017 berbanding tahun sebelumnya.这名去年9月才接棒成为警队一哥的福兹还说，虽然罪案指数下降，但社会大众依然存在害怕罪案的现象，因此警方将加大力度推行社区警觉活动。